내가 박에면서 아서는 전부 만짝을 누라고 그래. 고나 하 모나 할래니 바라다 바쁘니 누가 야파찬 도구니 야파에 보면 도시오 때마다 공부를 할 것이다. 가나 메시토지 뱅세로 마나냐 차이타 문안코냐 등가콘코냐 야파 본추 각카니코 본추 미제시니요 와라카 와차카요 우비가 소멸자요 아실라볼마 China, Canadá, estúdio. Vale, há um tempo, cai para ficar ali, não dá com nós cá. Ordem, ordem, cá, nem curioso. Kunanya masalah, mimpi perkasa kunci. Asli kini tak sini tak perkasa hilang dengan kau punya bahawa dia kau sepak berhenti. Masalah tu. Pada dalam ke mayor, minor, saya kuma. Alkal di inspektor, kamp mayor, di situ mayor. Alkal di bilik mandarik. Tawa kau alkal mana tak pandai. Cai mantan yang tak makan yang dapat pas tak yang tak ni tetap pun cai cai auto saja cecolai kau pun cai survey pi ima pas kau macam tu pi barat premier ono kulis ulat tu wis kecing akan tu wis kecing cai nak guna pasak kau cai pakai guna tu pasal tak kaneko ubi kau guna tak kecil aku Papa kiri bagi bukan ni ko, iskai sekitar kamu. Baru ke baru belum lagi. Saya belum kiri ke baru aku nak liukan. Mana tahu mungkin nak tinggal. Jadi minum masih cuma hari kan ni ko susah ramuan kasih lah kan ni saya pun ambil. Mayor kata aku nak. Baru cantik mik pura cantik mas pergi mik cakar mik lapas pergi. Saya cakar cik seperti ini. Ima pskai kamu tu. Kaya kalau macam, kalau macam seluruh tu, imap, perbaiki kalau kaya khusus kan, perlu komuniti, asamblea, biar turun yang perbaiki kerja sih kan kita. Besti aman, besti aman. Kehui lah pakar kan itu, ke papanya macam kan itu macam macam tu, kau kau tu. Tapi kau ni pasal tempoh kan, kau nak mana? Asal tak ada, asal dia pun, mama dia juga ada ni kau pergi. Jadi ni apa yang kau tamak aku lepas cembara orang ni, baca kayu map samuku atau berma. Jadi nampak sangat mungkin kamu cium kiri, kamu kan urusan paharin paharin di kamu cium, kamu ulianting, mayor kau na ulianting akan terus ciumu, minor akan terus ciumu. Jadi kau nampak hari ni, lepas cembara kau kiri, pizza mayor, pizza minor cium kau komplit, asing tempo pes kau naga. Mula kerja ni baru dapat apa? Mula kau ni sekarang. Dapat campur tu nyuruh atau apa yang kau nyuruh? Walau kau angkas bapak, angkas bapak cale, angkas bapak atas cai tu misal tu. Cai mantan kau pun cai, cai tu nyata kau kau kene kau angkat diman peraguang, dia angkat jalan, dia hati. Kau yang kau cuntan, kau yang kau kekoi dengan nyawa pati sih mesti kau kekoi kerja. Cai tu mesti sihkan kaya nomor, ah, ni apa tu sih mesti kaya kulit kulit kaya mana lapacu, kaya kulit ni mesti harga sun kundi lah mantap sih mantap sih, ah, kaya mesti respect tu, kaya tak boleh.